Hello guys, assalamualaikum. It's me Safomba dan hari ni aku akan main A Dream. Server A Dream lah. Hari ni aku bermain bersama Panda, Kamarul, Jerung dan Unicorn. Dan hari ni kami akan main satu server horror. Map. Baca. Your power is out. It's so dark. Erika's room, sister. Wow. Sini lah. Wih, cantiknya. Sini. Mana? Nak buat dekat MMM. Dari CPE ni. Erika. Buka chest. Masuk sini. Jom, putera. Wait, Erika favorite doll. Tak boleh buka lah. Lock. Ini a lever. Oh, ni kot. Ni. Yang ujung ni. Wih, ada favorite doll lah. Tak tahu. Wei, kau mana? Sini. Tahu dia. Tali. Maaf. Okey. Tak ada duit aku dah. Sebab kau orang ada tu. Yang mana orang pedang? Pedang macam mana dapat? Spider. Ada buka chest ni. Tolonglah. Apa ni? You have strength at fire. Wow. Our lepak aja. Duduk senyap. Burn. So we move here. I still can forget it. It's not their fault. Tak ada hint ke apa ke? Apa ni? I still don't understand that this. Macam cerita nak band dia ni. Oh ni at dia. Semua pintu kunci lah. Dia punya rumah macam tu. Touchlight ke ni? Oh, pintu. Pintu dia kunci lah. Okay. Weh, apa ada touch lah? Ni ada sini. Mana? Ah, terpadam. Maaf. Sini. Mana? Sini. Sini. Mana korang? Masuk. I don't remember this door. It same look lock. Ah, gelap kan? Mana? Okey dah. Jangan pukul. Eh, bapak ah. Terkejut aku. Patung-patung ni. Hu, boy ah patung. Wish. Wei, siapa tutup lampu? Eh. Ke memang? Memang ah. Wih, doll. Dia punya patung tu. Mungkin ni kot yang siapa nama dia? Erika. Ha, Erika. Erika dia Erika punya jantan ke timur. Erika. Wei, ner zombie. Mana? Wei, dah masuk ke? Macam mana rumah ni zombie? Tak macam nak keluar daripada ni. Oh ni, ni ada pintu. Lah ni storage. Ni ada pintu storage sini. Mana? Wei, jangan tinggal aku. Mana? Sini. Zombie ya? Tu ni. Weh, jomlah sini. Sini. Weh, sini ke? Red. Dan ini kan? Wow. Okay. Sabrina je lah. Senang banget. Ini ada, ni. Ada level. Kunci. Kunci nak buka pintu dia kot. Nak ada lagi tak? Yang lain? Tak ada. Kunci lain. Okay, dah tak ada. Jom kita nak pergi mana ya? Ada satu kunci je. Ha? Nak pergi mana dulu? Sini lah. Lagi. Pintu kat atas yang kunci tu. Jom. Dad and Mom room. Nama dia. Ya ke? Mana? Sini eh? Janganlah. Orang nak buka. Allah. Wow. Wish. Kubur. Wish. Oh man. Boleh gali tak? Wish. Ada beacon lah. Mana? Ni? Yang macam air ni. Sini ada tu lah. Ini ada lubang. Oh, ada air. Jom masuk. Masuk. I don't know what to do now. Mom, Dad, they are gone. Ini ada pintu ah. To end this. Ini apa benda ni? Wee. Ini macam nak pergi... And the man punya world kan? Sekejap, kita... And the bottle kan? End bottle je. Senang. Jom. Masuk. Go. Masuk. Ai, ingat kan apa? Ai bergegak ke? Mana nak jalan ni? Kiri, belakang. Mana? Kiri ke kanan? Kanan ke kiri? Okey dah. Dah. Mana tu? Ni, okey. Apa chest ni? Sorry. Di sinilah. Tak boleh jom ke? Ni ada chest lagi. Macam mana Sabrina? Macam mana kau ada kat sana? Masuk je lah. Pecah kan eh? Dah tak boleh masuk. Terdesak. Jom masuk. Ni chest apa ni? Apa ni? Mom, I am hungry. It's most done. Jangan bijak kat chest. Ada nasi.
Kosong lah. Eh, Abira. Hei. Wih, ni apa benda tu? Wah. Apa ni? Wih. Jom masuk lah. Nak masuk. Cantik lah. Jom masuk. Dia menarik perhatian kita. Wih, yo. Eh, tak boleh jalan lah. Tak boleh jalan. Tak ada macam. Invisible block kot. Ah, ya kot. Okay, kembali. Ya, thanks kembali. Thanks for playing. Okay. Hah? Dah? Dah. Kami dah adu. Fikir apa? Sangat best. Sangat best. Sangat seram. Okay. Kembali ke besok yang akan datang. Thanks for watching dan jangan lupa subscribe dan like page kita orang. Dan komen banyak-banyak di bawah. Sebab kita akan banyak lagi main kostum map. Okay. Okay. Terima kasih. Bye-bye.